Malu president meeting of force, no, so you know, a womb. Now, a lock I look at it. Really, and say, we. And it only two will alone that meeting. I wish we live here, I want a young with. I will believe it, you, Mummy, the candle. So, ne, Mokwate, get a look at you here. You leave them, Nankin saying, get. Gini ya lu, ya be me gaya puni, puna kau tu. So, karena, ya nandung be agi lege, bab, bodoh ka, cek, susun ke lege bab, komplain ke, otomatik aku kan suwe, bab kiti macam mana, bab kiti macam mana, otomatik aja suwe. So, nak jauh, begi, se baman jauh, engkau la lezat. Yang ini kita cakap tu, winung, jiwasa ya, yang lupa nak buat. Defak eh, macam ni, mana yang lupa nak buat? Baru kau jauh begitu lah, tak kalah dengan itu. Bintang sahaja, walaupun pergi cile, walulai, bayang kan aku sikit, kalau bayang kan ikut aku lagi nampak. So aku kuat itu lupa nak buat. Kain ini, elang membawa kain kain tonton. Bayang kita jauh, begini. Sisi hijau, yang mana kalau hijau, kini kita kuat real. So mana sisi yang kalau guna hijau, suge engkau kata, engkau kena tengok kata. Acam mana ni lembok kain ni lembok macam mana? Yang tu kain nak kena tengok. Anak mak kau mampu tengok, ya suge. Ajar ni dulu ayun tu. Tu kuat hijau, mampu tengok bahasa ini kasut dengan nasi.